semula sayur-sayur ayam kangkung sawi luas lebih luas lah. Kangkung ni tak boleh pakai lah, dah sebab dah tua. Pokok jambu ni sepanjang-panjang ni, pokok jambu sepadan-sepadan sini hampir dekat 2 ekor. Sahawi tiga jenis bahan sayur saja. Dah datang ada pria ni Pak Mai. Dah datang ada pria sayur asam atau korozel. Dua tu yang keledek, yang terbaru. Yang sana tu, yang batu-batu bangunan tu, itu office. Itu lori sayur. Dia orang tengah loading sayur, maksudnya ke lori untuk hantar ke pasar burung.